Sidik TV KPM K-E-N KEN D-E-D-E R-E-R-A A-N-N Kenderaan A-I-R Air, kenderaan air. Wow, B-O-T Boat. Ui, cantiknya warna ni. K-A-K B-A-L PAL Kapal S-E-S-E-L-A-M LAM Kapal selam. Oh, cantiknya. Wow, pandainya. Ya, cikgu. Ah, pandailah Hanif mengeja. Oh, cantik cikgu gambar-gambar di sini. Saya cantik, pun sedang belajar. Cantik kan? Ah, buat warna-warni betul tak? Ah, warna-warni cikgu. Ah, itulah dia kenderaan air yang Hanif baca tadi. Betul tak? Menarik cikgu. Menarik. Cuba tengok ada lagi tak? Apa lagi kenderaan air kenderaan air yang ada dalam majalah tu? Baik, saya tengok di sini seterusnya ada cikgu cantik gambar ni cikgu. S A M SAM P A N PAN. Sampan cikgu. Ya, betul. Sampan. Sampan. Ada lagi tak cikgu? Satu lagi boleh? Ada lagi, ada lagi. Satu saya tengok di sini. Ada bendera cikgu di sini. Ada bendera. Warna apa tu bendera tu? Bendera warna merah cikgu. Ya, betul. Cuba eja. Apa gambar apa tu? Gambar ini saya rasa R-E-R-A K-I-T Kit. Rakit. Wah, pandailah ni. Betul. Sangat-sangat betul. Rakit diperbuat daripada apa ya rakit tu? Saya rasa dari kayu cikgu rakit betul. Ni. Banyak kita nak belajar mengenai kenderaan air hari ini cikgu. Betul. Kita nak belajar berkenaan dengan kenderaan air. Ni apa ni kenderaan air ni? Macam-macam kita tengok tadi. Ferry ke boat ni? Rasanya kan kalau nak... Hai semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua murid-murid di rumah? Murid-murid sekarang sedang menonton Didik TV KPM dalam slot prasekolah. Dan nama saya Hanif Sean. Hari ini tentunya kita ingin belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan mesti saya tanyakan, apa yang kita nak belajar ni? Dah tengok perahu tadi, dah tengok boat, tengok rakit. Apa lagi kita tengok tadi ya? Tapi tak naklah cakap banyak-banyak nanti. Saya rasa bagi kita cikgu kita yang terangkan dengan lebih lanjut. Dan tentunya hari ini bersama saya ialah Cikgu Ayu. Assalamualaikum Cikgu Ayu. Waalaikumsalam Hanif. Cikgu apa khabar hari ini cikgu? Alhamdulillah sihat. Ya, saya rasa kita dah tak sabar-sabar nak tahu ni cikgu topik. Tetapi sebenarnya ada juga jurubahasa dengan kita hari ini. Assalamualaikum jurubahasa kita iaitu Cikgu Azliana. Cikgu Azliana apa khabar hari ini cikgu? Cikgu Azliana dengan senyuman yang begitu terang di situ. Saya rasa Cikgu Azliana pun sama-sama nak belajar dengan kita mengenai mengenai apa Cikgu Ayu? Kenderaan air. Kenderaan air. Ya, betul. Okey, hari ini kita akan belajar mengenai kenderaan air. Seperti mana kita belajar kenderaan darat, ada kereta. Jadi dekat air pun ada juga kenderaan dia. Mungkin anak-anak cikgu macam anak murid cikgu macam tertanya-tanya. Apakah itu kenderaan air? Jadi hari ini kita nak belajar dan juga cikgu juga nak ajar macam mana kita nak membaca membaca perkataan. Seperti yang kita tengok tadi, kenderaan air. Abang Hanif kita dah mengeja. K-E-N, ken, mengeja mengikut warna. Warna cikgu. Marker yang cikgu sudah tulis dekat sini. K-E-N, ken, D-E-D-E, R-A-R-A, A-N-A-N. Kenderaan A-I-R, air. Tadi. Cantik cikgu ada. Betul cikgu. Cikgu lukis tau.
Okey tak ni? Saya rasa betul cantik tu lah warna air biru. Inilah dia kenderaan air. Air warna biru. Of course. Mestilah dia punya bot atas air. Jadi BOT, bot. Jadi kita ada bot untuk kenderaan air. Oh, apa ni cikgu warna jingga terang ni? Kita ada kapal selam. Oh, kapal selam. Kapal selam ni dekat atas air. Biasa dia menyelam ke dalam air kan? Selepas itu kita juga ada feri. Ini besar ni cikgu feri ni. Ya, feri ni boleh muat ada feri yang memuatkan kenderaan darat macam kereta. Dan juga dia ada juga yang memuatkan macam kita je, orang-orang penumpang di situ cikgu. Ya, penumpang. Dia tak adalah kita naikkan kereta atas feri pun. Jadi feri ni banyak jenis. Okey, ada feri yang bawa kereta, feri yang bawa penumpang sahaja. Macam kita nak pergi bercuti ke pulau-pulau cikgu. Ya, Pulau Langkawi. Pulau Langkawi. Benar cikgu. Pergi ke Pulau Langkawi. Sangat seronok kan? Dilambat ombak tung-jum-jum macam tu kan? Pernah tak dilambat ombak? Pernah cikgu. Ombak sampai ke tepi pun ada. Ya. Okey, seterusnya kita ada apa ni? Dia agak tradisional saya rasa cikgu. Ya, tapi betul. Sangat menarik. Adakah ini SAM Sam? P-A-N, pan. Sampan. Sampan. Betul, sampan. Inilah dia yang kita gunakan pendayung. Dayung-dayung sampan. Ternyanyi pula ya. Betul. Okey, selepas itu kita ada rakit. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Itulah dia rakit. Inilah kita sebut rakit. R-A-K-I-T-K-I-T, rakit cikgu. Ya, itu cara mengeja rakit dengan betul. Seterusnya kita ada. Ini menarik juga cikgu. Rasa ni guna tenaga angin ni cikgu untuk menggerakkan kenderaan ini. Pandai Hanif. Inilah kita panggil kapal layar. Dia menggunakan layar untuk bergerak kan, angin tolak dia menggunakan layar. Kita panggil dia kapal layar. Itulah beberapa jenis kenderaan air yang cikgu tunjukkan yang terdapat di negara kita. Yang memang orang kata terkenal. Lagi satu depan Hanif tu. Ada satu lagi. Ada satu lagi depan Hanif tu. Ini saya rasa ini bukan sampan cikgu ya? Bukan. Ini bukan apa kapal itu? Layar, ini bukan kapal selam ni. Bukan juga. Apa? Ini kenderaan apa ni cikgu? Itu adalah kenderaan air juga tapi kita panggil dia perahu. Perahu. Baiklah. Perahu. Perahu ya, saya pasti cikgu Ayu banyak lagi kenderaan air yang kita nak belajar sama-sama tapi kita akan berehat sebentar. Ya, jangan ke mana-mana, jangan naik kenderaan air sekarang. Terus bersama kami di Didik TV KPM. Bergerak kejap. Kenderaan di air. Boat. Sampan. Rakit. Kapal layar. Feri. Dan kapal selam. Didik TV KPM. Macam mana kita nak buat ni ni perahu ni kan? Kembali bersama kami di Didik TV KPM dalam slot prasekolah. Kita sedang belajar sama-sama bahasa Melayu dan bersama saya ialah Cikgu Ayu. Cikgu Ayu, saya nampak ni tadi di atas meja. Macam mana kita nak sama-sama buat ni cikgu? Membentuk perahu ni. Macam mana kita nak membentuk perahu? Cantik kan? Cantik betul ni cikgu. Kalau ada air boleh dekat apa? Letak dekat air, main dengan anak-anak. Jadi boleh digunakan pembelajaran dekat rumah bersama ayah, ibu. Boleh buat sama-sama kan? Orang kata meluangkan masa bersama keluarga. Okey, kita nak buat ni. Ni kita panggil origami
perahu kertas. Origami perahu kertas. Kertas. Kita nak guna apa Hanif nak buat ni? Saya rasa kalau nama origami perahu kertas mesti menggunakan kertas, cikgu. Ya, betul. Kita nak menggunakan kertas warna untuk membuat perahu origami kertas. Baik, okay? Cikgu, kalau tak ada kertas warna, kita boleh guna bahan lain ke? Boleh. Kita boleh menggunakan surat khabar lama. Tak semestinya kena kertas baru. Tak perlu. Kita juga boleh gunakan majalah. Apa-apa yang ada kertas dekat rumah boleh diguna pakai untuk membuat origami perahu. Setuju, cikgu. Jangan membazir dan boleh kita semula. Dan cikgu, bagaimana kehabkan langkah pertama untuk kita buat origami? Jadi, Alif telah memilih warna... Warna hijau. Warna hijau. Dan cikgu sudah memilih warna... Merah jambu, cikgu. Merah jambu. Dikenali juga sebagai pink color, pink, kan? Betul. Okey, langkah yang pertama, kertas ini kan macam ni. Okey, bentuknya macam ni. Jadi cikgu nak, Hanif lipatkan dua. Lipatkan dua, cikgu. Lipat dan buat garisan dia, tekan bahagian tepi. Tekan, kena kemas tekan. Ni, cikgu. Bucu ke bucu bertemu. Bucu ke bucu kena sama supaya kita punya perahu kemas. Kena kemaskan bahagian sini. Dah kemaskan dah? Dah, cikgu. Saya tekan betul-betul. Tekan dulu dekat bahagian sini. Okey, dah selesai. Step. Okey, langkah yang kedua. Apa yang perlu kita lakukan adalah kita kena, lepas kita dah lipat tadi, kita lipat lagi sebelah sana. Okey? Kita lipat lagi ke sebelah sana. Lipat lagi, boleh, cikgu. Hujung ke hujung juga. Hujung ke hujung. Ya, betul. Hujung ke hujung. Bucu ke bucu. Dan tekan juga dekat sebelah sini supaya kemas kerja kita. Kita dah dapat satu segi empat tepat. Sebab dia tak sama, kan? Okey, dah dapat segi empat tepat. Hanif, buka balik. Buka balik, cikgu. Buka balik. Bahagian yang tertutup ni, ini ada terbuka. Kan? Dan ini ada tertutup. Betul, cikgu. Jadi cikgu nak Hanif lipat bahagian yang tertutup. Lipat bahagian tertutup. Lipat macam ni. Dia ada garisan kat sini. Hanif temukan bahagian bucu ni dengan garisan di sini. Oh, begitu. Baik. Lipat. Seperti ada segi tiga sedikit, ya, cikgu, betul. Di sini. Ya, betul. Bahagian terbuka ke atas sini. Ya, yang kita lipat bahagian yang tertutup. Seperti ini, cikgu. Ya. Lepas tu pusingkan kertas tu. Baik. Tadi belah depan kita lipat. Sekarang kita lipat bahagian belakang. Saya lipat yang bahagian sebelah belakang lagi. Pula sebelah lagi. Ya, step yang sama. Step yang sama. Oh, sudah ada macam bucu, cikgu, di atas ya, ni. Betul. Saya pastikan. Baik, boleh dapatkan step dia. Langkah-langkah sangat senang. Okey, dah dapat. Dapat, cikgu. Adakah ini betul, cikgu? Satunya lipat ke hadapan, ya, satu betul. Lagi lipat ke belakang. Satu lipat ke hadapan, satu lipatkan ke belakang. Okey. Selepas itu, yang bahagian atas ni kita lipat keluar. Oh, lipat keluar pula. Sama kedua-dua belah. Sama kedua-dua belah. Ya, betul. Baik, kita bukakan dan kita lipat. Sama juga bahagian belakang. Okey. Baik. Boleh. Kena kemas ni, betul-betul. Aktiviti ni dapat menguatkan otot-otot tangan, jari-jemari anak-anak. Betul, cikgu. Okey, kita dah dapat macam topi, kan? Macam topi, cikgu. Topi, nampak tak? Cikgu pakai topi ni hari ke? Okey, jadi dia buka topi, kita kena... Nampak tak? Dia buka macam tu. Kena buka macam tu dan jadi segi empat sama. Oh, buka seperti itu, cikgu. Okey, saya baru nak boleh. Pergi ke serkas. Bukan. Belum siap lagi. Belum siap lagi. Belum. Okey, buka. Buka dan kemaskan ini. Bahagian yang terkeluar ni masuk ke dalam. Masuk ke dalam seperti ini. Ya, betul. Dua-dua kemaskan. Kedua-dua belah, cikgu. Okey, dapat. Tak payah, cikgu, yang mana bahagian atas, yang mana bawah. Tak asalkan kisah. Dia masuk. Ya, betul. Kemas. Asalkan kemas. Nampak tak kita dah ada segi empat? Segi empat sama, sama. Ni, cikgu. Dia dah sama tadi segi empat tepat, kan? Betul. Okey, selepas itu, yang terbuka ni kita lipat ke dalam. Lipat ke dalam. Bertemu lipat dengan ke dalam. Yang puncak lipat di sini, cikgu. Lipat keluar. Bertemu dengan puncak di atas. Okey. Baik. Dah sama juga bahagian belakang. Baik. Kita lipat bertemu ke atas.
Oh, ke atas. Ke atas, cikgu. Baik. Tersasu-sasu. Okay. Sambil kita melipat ni, cikgu. Betul-betul menguatkan penggunaan jari kita di sini. Dia menguatkan tangan-tangan kita ni. Ha, jari jemari, motor halus. Motor halus. Seperti ini, cikgu. Eh. Okey, dah dapat? Betul. Adakah ini betul, cikgu? Ya, betul. Kita bukakan yang ada. Masa topi lagi tadi tu. Buka lagi satu lagi topi. Makin kecil dah topi saya ni. Masih boleh lagi, cikgu. Masih boleh, tapi bukan lagi. Bukan topi kita nak buat. Jadi, kita nak ni bukakan dan buat apa dia punya ni? Segi empat tepat yang kecil lagi. Seperti tadi, cikgu. Yang sama seperti tadi. Sama sahaja. Tapi ini berbeza. Kita nak buka bahagian atas dia. Ni boleh buka ni. Boleh, cuba buka yang terbuka. Yang terbuka di sini. Seperti bunga. Mula-mula macam bunga, kemudian jadi perahu. Seperti itu, cikgu. Dah siap. Wow, cantik ni, cikgu. Inilah kita punya perahu. Mesti murid-murid di rumah pun dah ambil dah kertas tadi tengah buat tu kan, cikgu. Kemas tak kerja saya ni, cikgu? Kemas sangat-sangat. Pandai Hanif buat. Dia ada ini yang kecil kita buat. Ini yang besar. Nampak tak beza dia? Ada besar. Maknanya kalau yang kecil ni dia lagi kukuh. Lagi kukuh seperti ini, cikgu. Seperti yang cikgu punya satu lagi ni. Yang ni dia besar. Panjang sedikit. Dia panjang. Tadi dia lipat. Kalau yang ni lipat sekali saja tadi. Yang ni kita buat double. Kata untuk stable. Lagi stabil, cikgu. Lagi kita punya perahu. Apa pula cikgu ni, cikgu? Ini paling besar. Paling besar di sini. Jadi kita ada tiga saiz. Satu yang kecil, yang sederhana dan juga yang paling besar. Itulah kalau ada kertas saya di rumah, cikgu, tak semestinya kertas yang berbentuk bersaiz A4 tadi tak. Kena ada surat khabar yang besar. Boleh buat perahu. Origami perahu kertas. Yang lebih besar, cikgu. Sangat menarik dan saya pasti murid-murid di rumah buat perlahan-lahan, lipat satu-satu tu, cikgu. Bagi kemas. Kerja kita kena kemas. Sambil-sambil tengah buat tu kita akan berehat. Kita berehat sebentar, boleh cikgu? Boleh, silakan. Saya akan sambung lipat-lipat sedikit. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Didik TV KPM. Mengeja dengan cara mudah. Ra ki, F E V V V R I R I R I R I, Ferry. Didik TV KPM. Kembali di Didik TV. Saja saya nak bagi senaman sikit dekat suara kita sebab sebenarnya kejap lagi kita akan nyanyi tau bersama-sama. Anda sekarang sedang menonton Didik TV dalam slot prasekolah. Hari ini kita sedang belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Bersama saya ialah Cikgu Ayu. Dah menyanyi Saya dah belajar menyanyi dari Cikgu sebab saya dengar khabar Cikgu Ayu akan menyanyi dengan kita. Jom kita menyanyi. Ada alat muzik. Cikgu suka alat muzik ni. Ini apa nama alat muzik ni, cikgu? Alat muzik ni dinamakan kerincing. Sebab dia ceng ceng. Okey. Baik, Hanif, cikgu. Kita ada beberapa kad perkataan dekat atas meja sekarang. Jadi sebelum kita nak nyanyi, cikgu nak Hanif kena lengkapkan lirik lagu. Hanif lengkapkan lirik lagu juga, cikgu akan nyanyilah satu rangkap supaya Hanif tahu lirik dia. Nanti cikgu akan bantu Hanif untuk susun lirik lagu dengan betul. Baik, Hanif cikgu kena baca. Angkat dan baca lirik lagu tu. Boleh ya? Boleh, cikgu. Okey, cikgu nyanyi dulu Silakan, cikgu. Okey. Saya nak nyanyi sama boleh ke, boleh, cikgu? Boleh. Sangat dialukan. Okey, kita nyanyi dulu Baik. Alright. Mari semua mari nyanyi, kenali kenderaan air, bot sampan rakit kapal layar, feri
dan juga kapal selam. Itulah kenderaan air yang ada di negara kita. La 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 la. Okay. Seronok betul lagu tu, cikgu. Seronok kan lagu tu. Itulah dia lirik lagu yang cikgu nak Hanif lengkapkan di papan putih. Baik, cikgu. Jadi, lirik kita yang pertama. Mari. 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 Cuba cari. Saya jumpa di sini, cikgu. M-A-R-I-R-I. Mari. Ya, betul. Jadi Hanif boleh tampal dekat papan putih, dekat tampal. Hujung sekali. Hujung sekali di sini, cikgu. Ya, yeah, betul. Baik. Betul tak, kawan-kawan, anak-anak di rumah? Mari. Yang kedua, perkataan kita, lirik kita adalah semua. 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 Semua di sini, cikgu. Ya, yeah, betul. Baik. Semua. Saya tampal di sini. Okey, seterusnya. Sudah. Mari semua. Mari. Mari lagi. Cuba mari cari. Lagi. Ni, ni yang paling dekat dengan saya, cikgu. Mari. Kita dah eja tadi. Mari. Seterusnya. Mari semua. Mari. Nyanyi. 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 Nak cari perkataan nyanyi, kena nyanyi, ya, cikgu. Ya, betul. Baik. Ini perkataan yang betul, cikgu. Eh? Betul. Nyanyi. Saya akan tampal di sini. N-Y-A-nya. N-Y-I-nyi. Nyanyi. Okey. Seterusnya, kita punya tu kenali. Kenali. Mari semua, mari nyanyi. Kenali. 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 Ini, cikgu. Kenali. Ya. Betul. Maksudnya Hanif dah pandai membaca. Barisan seterusnya, cikgu. Betul tak, cikgu? Okay, yang kedua. Betul, betul, betul. Kenali kenderaan. Mari semua, mari nyanyi. Kenali kenderaan. Betul ke tu? Saya rasa ini betul, cikgu. Ya, betul. Antara perkataan yang paling panjang di sini, cikgu. Paling panjang. Kenderaan. Kenderaan. Okey. Hari ini kita belajar pasal apa? Kita belajar bukan darat, bukan udara, kenderaan air. Kenderaan air, cikgu, kena tentunya. Kena cari perkataan air. Air. Saya jumpa di sini. Air di sini. Ya. Saya tampal di sini. Kenali kenderaan. Cuba nyanyi daripada rangkap pertama tu. Baik, saya cuba, cikgu. Mari semua, mari nyanyi. Kendali Allah. Maaf, cikgu. Kenali kenderaan air. Okey, betul. Okey, lepas tu cari boat. Boat. Boat terus tampal. B-O-T, boat. B-O-T, boat. Barisan seterusnya. Sampan. Yang kita belajar tadi tahu. Ada di sini. Sampan. Baik, sampan di sini. Boat, sampan. Rakit. Rakit. Rakit ada di sini, cikgu. Saya jumpa. Rakit. Kapal layar. Kapal layar. Saya ada jumpa kapal. Kapal layar. Cepat, ni kita nak nyanyi pula kapal. Ni. Baik, saya akan buat cepat, cikgu. Cepat, kapal. Cepat. Kapal layar. Kapal layar. Okey, dah. Feri dan juga kapal selam. Feri. Ferry, ferry. Saya jumpa cikgu. Betul. Baik. Sebenarnya saya pun dah tak sama-sama nyanyi ni. Dan. Dan. Juga. Dan. Juga. Juga. Kapal selam. Kapal selam. Kapal. Sudah lengkap ke cikgu kita punya lirik ni? Lengkap satu lirik. Pandailah Hanif ni. Alhamdulillah. Itulah dia aktiviti membaca sambil melengkapkan lirik lagu. Jom kita nyanyi boleh tak? Boleh cikgu, saya pun tak sabar. Kawan-kawan saya di rumah mesti nak nyanyi juga kan ni? Saya betulkan suara sikit. Boleh kita nyanyi sekali lagi, jom cikgu? Jom kita nyanyi lagi sekali. Sebab Hanif dah berjaya, kita bagi penghargaan untuk Hanif menyanyi.
Okey, jom. Satu, dua, mula. Mari semua, mari nyanyi. Kenali kenderaan air. Bot sampan rakit, kapal layar. Feri dan juga kapal selam. Itulah kenderaan air yang ada di negara kita. La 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 la. La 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 la. Cantik cikgu. Saya masih murid-murid di rumah juga. Seronok kan tadi nyanyi bersama Cikgu Ayu, bersama abang sekali kan. Cikgu, boleh tak kita dapatkan rumusan apa yang sama-sama kita belajar hari ini dalam topik kenderaan air? Okey. Okey, hari ini kita telah belajar topik kenderaan air di mana kita kenali kenderaan yang terdapat di negara kita yang nelayan guna kan, yang kita semua guna untuk mendayung atas air, kita naik apa yang ada dayung tu, sampan betul. Lepas tu apa yang kita dapat belajar hari ini, kita dapat membaca lirik lagu tadi kan. Hanif telah melengkapkan lirik lagu. Jadi aktiviti-aktiviti macam ni cikgu sangat galakkan anak-anak murid cikgu untuk membaca. Macam mana cara membaca? Tadi cikgu ada tunjukkan dia ada mengikut warna. Jadi kalau boleh carilah buku yang ada warna supaya anak-anak murid kita, anak-anak kita dapat membaca dengan baik. Itulah kita punya pembelajaran pada hari ini. Kita dah belajar beberapa jenis kenderaan air seperti bot, sampan dan sebagainya. Saya setuju itu. Dan juga tadi kan saya rasa menarik cikgu, kita dapat lipat-lipat kertas. Kita buat projek origami bersama-sama tadi ya. Dan dengan itu kita juga sudah sampai ke penghujung rancangan cikgu. Kejap je rasa kan. Ya, saya pasti murid-murid di rumah, kawan-kawan saya itu banyak lagi nak belajar kan. Tapi untuk kali ini sudah sampai ke penghujung rancangan. Dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita hari ini, iaitu Cikgu Ayu. Sama-sama. Terima kasih banyak-banyak cikgu ya. Juga kepada juru bahasa kita iaitu Cikgu Azliana. Terima kasih juga Cikgu Azliana. Ya, kepada murid-murid di rumah, teruskan pembelajaran tu. Terima kasih kerana bersama kami hari ini. Belajar betul-betul tak? Kerana usaha tangga kejayaan. Nama saya Hanif Sean dan insya-Allah kita akan jumpa lagi. Sebelum kita habis, kita nak nyanyi sama-sama boleh tak cikgu? Okey, boleh. Kita nyanyi lagi. Nanti insya-Allah kita jumpa lagi. Terima kasih semua. Jom kita nyanyi lagi sekali. Jom kita nyanyi cikgu. Satu, dua, mula. Mari semua, mari nyanyi. Kenali kenderaan air. Bot sampan rakit, kapal layar. Feri dan juga kapal selam. Itulah kenderaan air yang ada di negara kita. La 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 la. La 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 la. Kita buat lagi boleh cikgu? Lagi sekali. Satu, dua, mula. Tiga. Mari semua, mari nyanyi. Kenali kenderaan air. Bot sampan rakit, kapal layar. Feri dan juga kapal selam. Didik TV KPM.